Okey. Kita nak ke mana? Kita nak pergi pantai. Bukanlah. Kita nak ke mana? Kita nak ke mana? Entah. Taulah. Hello guys, welcome to my channel. Negara apa? Negara jauh je. Negara Korea. Duduk, duduk.
get that money, throw it in. Booty bouncing, don't hit. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming. Rag top, chrome.